This is Radio Thailand World Service broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand for listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America. It is now time for our broadcast in Malaysian. Assalamualaikum, Anda bersama saya Nadia Abdul Latif. Saudara pendengar, Perdana Menteri menekankan hubungan ASEAN-Cina adalah asas penting di rantau. Petong Tan Chinawat, Perdana Menteri menyampaikan kenyataan pada sidang kemuncak ASEAN-Cina kali yang ke-27, menekankan kepentingan kerjasama antara ASEAN dan Cina dalam tiga bidang utama. Ila integrasi ekonomi dan kesalinghubungan, Perdana Menteri penting dalam membangunkan kerjasama bidang ekonomi antara ASEAN dan China. Rundingan untuk menaik taraf perjanjian perdagangan bebas ASEAN-China 3.3 telah berjalan lancar dan memanfaatkan kerjasama bidang ekonomi melalui perkongsian ekonomi komprehensif serantau akan boleh merangsang pertumbuhan yang mampan juga menggalakkan kerjasama dalam ekonomi digital ekonomi hijau sambungan digital dan pembangunan teknologi AI dan pertanian pintar supaya rantau ini maju mengikut masa dengan perubahan dunia aspek kedua ialah hubungan antara manusia pencapaian kerjasama ASEAN China mengenai pertukaran antara rakyat dan telah mewujudkan persefahaman dan kerjasama yang lebih mendalam antara rakyat kedua-dua pihak. Perdana Menteri menyokong peningkatan kemudahan perjalanan seperti pengecualian visa, menambah bilangan penerbangan dan meluaskan peluang pendidikan melalui beasiswa. Mengiratkan hubungan dalam bidang ini merupakan faktor penting dalam membina masyarakat yang saling bekerjasama dan persefahaman di wilayah yang mempunyai lebih daripada 700 juta orang. Dan akhirnya kerjasama bidang keselamatan, Perdana Menteri menekankan keperluan untuk menangani syabaran keselamatan dalam bentuk baru seperti jenayah rentas negara, penyeludupan manusia, dadah dan penipuan dalam talian. Selain dari ini masih membincangkan kepentingan kerjasama dalam menyelesaikan masalah alam sekitar seperti asap, rentas sempadan dan bencana alam. Talan gembira kerana China terlibat dalam menyelesaikan masalah tersebut yang menjejaskan kesabelan dan keselamatan di rantau. Talan menggalakkan pekerja menggunakan teknologi AI untuk mencipta konten untuk mengukuhkan perniagaan influenza pengusaha pelancongan daripada dasar kerajaan yang menggalakkan pembangunan tenaga boroh negara dan meluluskan projek membangunkan kemahiran kaki tangan untuk menyelesaikan masalah kekurangan boroh dalam industri pelancongan dan perkhidmatan. Untuk membangunkan kemahiran boroh untuk mempunyai pengetahuan lebih keupayaan Jabatan Pembangunan Kemahiran di Institusi Pembangunan Kemahiran 7 Ubon Ratchathani oleh itu menganjurkan latihan untuk pengendali perniagaan pekerja dalam pertubuhan perniagaan dan profesional yang berpengaruh dalam kursus teknologi kecerdasan buatan untuk perniagaan, pelancongan dan perkhidmatan dan latihan untuk pelajar serjana muda. Tahun akhir dalam kursus pengatur kawalan PLC dan robotik untuk otomasi industri 25 orang setiap kelas. Semua latihan kali ini terdapat 50 orang yang menyertai latihan. Kedua-dua kursus ini penting dalam melahirkan tenaga kerja yang berkualiti untuk menyokong industri Thai semasa dan masa akan datang termasuk konsisten dengan bekerja di era digital terutamanya kursus menggunakan AI bagi perniagaan pelancongan dan perkhidmatan kursus ini mengandungi pengajaran tentang mencipta cerita dan menyunting klip video untuk mempromosikan perniagaan diri untuk menarik yang kini sangat popular. Talan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran dengan format latihan telah diselaraskan agar selaras dengan keadaan semasa untuk menyokong industri Thai. Terutamanya perniagaan pelancongan yang perlu disesuaikan beralih kepada menggunakan perhubungan awam dalam bentuk yang lebih moden sebuah cerita tercipta mengedit klip video atau peningkatan penggunaan influencer. Oleh itu, influencer dianggap sebagai pekerja bebas harus mempelajari kemahiran AI untuk digunakan dalam kerja. Bagi khusus dalam teknologi kecerdasan buatan untuk perniagaan pelancongan dan perkhidmatan, Pelatih akan belajar daripada pengetahuan asas dalam menggunakan AI, analisis, penyelidikan pasaran, menggunakan AI, menggunakan AI untuk mencipta cerita, jenama dan pemasaran, mencipta karya seni dan AI. Mereka bentuk imej, video, menggunakan AI dan media kenwa termasuk permohonan untuk merancang perniagaan pelancongan dengan mengambil masa latihan selama lima hari yang sangat bermanfaat kepada pelatih dan membolehkan mereka mempersembahkan hasil kerja sebagai klip video yang memenuhi keperluan perhubungan awam dalam era digital. Pesta Thai Sowat Diso Thai Festival 2024 T-Pop Story mengadakan acara besar di Seoul, Korea Selatan. Pesta Thai di Seoul kali yang ke-9 di bawah nama Sawat di Seoul Thai Festival 2024 T-Pop Story di Chongji Chong Jichong Plaza termasuk persembahan kebudayaan terutamanya muzik oleh sembilan artis T-pop termasuk Somari, Seya dan Mia, F. Ratapong, E. Bushcash, Li Foot Nenyi Stang Santa termasuk Sisma Pau Group LYKN dan for if ada persembahan tarian Thai contemporary Sabangga dan University Seni Dramatik Wilayah Mahasarakam menyediakan gerai untuk usahawan kreatif dan Spa Thai Amerika Syarikat peraduan gaya somtam, aktiviti graf tangan DIY dan jualan makanan, produk dan perkhidmatan berjumlah 67 gerai. Kedutaan Thailand di Seoul menerima sokongan ruang acara daripada kerajaan di kota Seoul dan mempunyai kerjasama bersepadu baik dari sektor awam dan swasta seperti Kementerian Kebudayaan, Kementerian Pertanian dan Kooperasi, Kementerian Boroh, Kementerian Perdagangan, Pihak Pelancongan Talan, Agensi Penggalakan Ekonomi Kreatif Wilayah Chiang Mai dan Bandar Pattaya dan sebagainya. Untuk meraikan ulang tahun ke-65 penubuhan hubungan diplomatik antara Thailand dan Korea, Tahun pelancongan Thailand, negara Korea 2023 hingga 2024 dan mengukuhkan peluang perniagaan untuk usahawan Thailand serta meneraju industri kreatif Thailand melangkah ke tahap dunia dengan lebih daripada 50,000 peserta sepanjang acara. Penganjuran perayaan Thai adalah sebahagian daripada misi diplomasi budaya dan diplomasi awam untuk meningkatkan interaksi dan persefahaman yang baik di peringkat rakyat antara Thailand dan negara luar, serta misi diplomasi ekonomi proaktif pada tahun 2024 akan dijalankan dengan kerjasama bersama agensi integrasi lebih daripada 30 bandar di seluruh dunia selan memajukan pendaftaran GI produk kebijaksanaan santol naprixtun terus melaksanakan ke pasaran dunia mencipta pendapatan untuk petani di wilayah stone Kementerian Perdagangan mempunyai dasar untuk memacu ekonomi asas dengan mengambil kesempatan daripada pendaftaran petunjuk geografi atau GI untuk melindungi produk dan komuniti tempatan yang unik di kawasan. Di sumber pengeluaran produk di setiap tempat mencipta nilai tambah untuk produk serta menggalakkan penciptaan sistem kawalan kualiti produk untuk membina keyakinan di kalangan pengguna dan meluaskan saluran pemasaran secara berterusan menjadikan produk GI sebagai produk penting yang memacu dasar soft power mengikut dasar kerajaan. Baru-baru ini Jabatan Harta Intelek telah mengumumkan pendaftaran Santol Naprickstone adalah produk GI tahap kedua bagi wilayah Stone selepas produk Cempedak Stone dan adalah produk berdaftar GI ke-209 mencipta nilai pasaran lebih dari 73,000 juta baht setahun. Santol Naprik Setun ditanam di kawasan Naprik Wilayah Setun dianggap sebagai sumber penanaman santol yang telah wujud sejak lebih daripada 30 tahun lalu. Terdapat banyak hujan semasa musim hujan menyebabkan sejumlah besar sumber air bawah tanah. Jumlah air mencukupi dan terdapat kelembapan yang sesuai untuk penanaman santol. Dengan lokasi geografi, termasuk dengan proses penanaman yang rapi para oleh petani, hasilnya santol naprik. Setun mempunyai rasa manis, enak, isi tebal, lembut, gebu, tidak melekit boleh dimakan sehingga hampir mencecah kulit buah. Identiti yang jelas berbeza dengan santol di kawasan lain. Mengikut jenis yang paling popular, ia adalah baka ila. Dengan buah besar, kulit nipis boleh digunakan sudu untuk dicedok dan dimakan. Isinya lembut dan gebu. Jumlah keenakan yang sesuai, sangat lazat sehingga terkenal secara meluas. Dalam hal ini santol na prickstone dianggap sebagai tanaman ekonomi penting bagi wilayah stone yang didorong untuk membolehkan produk import bersain di pasaran dunia juga merupakan produk intelek yang memberitahu tentang teknik dan kaedah penanaman dari generasi ke generasi untuk mengekalkan kualiti dan keunikan yang baik sehingga kini yang menjana pendapatan bagi wilayah Stone dan petani di kawasan tersebut dan hasilnya telah diperluaskan untuk berhubung dengan pelancongan komuniti mengikut pepatah, sumber santol, lembut dan manis, kawasan sejarah kuno, pintu gerbang Geopark. Kementerian Perdagangan oleh Jabatan Harta Intelek akan terus mendesak untuk pendaftaran GI Thai dengan mewujudkan sistem kawalan kualiti produk untuk mengekalkan kualiti dan standar produk bagi mereka yang berminat dengan maklumat petani atau produk komuniti yang unik dan dikaitkan dengan geografi talan, boleh diikuti maklumat dari laman web Kementerian Perdagangan moc.go.th. Sekian berita hari ini. Saudara sedang ikuti berita dari Radio Talan. Siaran ini akan diudarakan lagi di gelombang dan waktu yang sama. Hari ini selamat berpisah. Assalamualaikum. That concludes our broadcast in Bahasa, Malaysia. This program can be heard from 1900 to 1915 Bangkok time or 1200 to 1215 GMT.